Hai, hello, assalamualaikum. Siapa yang berminat untuk buat printing Polaroid boleh try printing dengan Kak Na. Nampak ni? Cantik kan? Ini Polaroid original tau. Jom. Tentang Polaroid ni adalah kita boleh simpan gambar Polaroid tu dalam wallet. Tahu tak yang ini gambar ni Kak Na print pada tahun 2015. Waktu tu Kak Na kahwin. Nampak tak gambar dia masih cantik. Si? Masih cantik. Jadi jomlah print Polaroid. Tak tahu nak bagi hadiah apa dekat kawan? Ha, jom print Polaroid dengan Kak Na. Boleh simpan memori bersama. Murah pun murah. Apa lagi? Jomlah print Polaroid. This is how we do it. Yang lama punya dah habis, jadi kena gantikan dengan yang baru. Buka yang lama daripada printer. Kemudian kita gantikan dengan yang baru. Dah siap. Mudah kan? Jom kita print Polaroid. We just got an order. We just got an order. We just got an order. It will be in the mail soon. Lepas Kak Na dah print gambar, Kak Na gunakan balik cartridge yang ada tu. Ha, macam ni. Masukkan gambar, kemudian kita postkan dekat customer dan customer boleh jadikan cartridge ni sebagai frame juga. Nampak tu? Cantik dia terletak. Kak Na, dah masukkan gambar tu tak boleh bawa keluar ke? Boleh. Senang je. Tekan gambar tu, tolak sikit. Ada lubang dekat bahagian bawah cartridge tu. Ha, tu nampak tak? Tariklah gambar tu keluar. Mudah kan? Selain daripada filem kosong ni, Kak Na juga ada koleksi yang bercorak. Ha, yang pertama ni Blue Marble. Cantik weh corak dia. Nampak tu eksklusif gila. Lepas tu Kak Na ada juga Mermaid Tail. Ha, yang ni dia unik sikit sebab dalam satu filem tu ada warna-warni. Nampak tak? Cantik kan? Yang terakhir Kak Na ada Stripes. Ha, iaitu jalur-jalur. So, apa tunggu lagi? Jomlah print Polaroid dengan Kak Na. Hai, jom taking order dengan Kak Na. Okey, Kak Na letakkan sekali stiker untuk lekatkan dekat Polaroid tu. Kemudian Kak Na bungkus dengan bubble wrap dan lekatkan stiker thank you. Masukkan ke dalam bag, kemudian masukkan ke dalam polymeller. Kali ni customer Kak Na request printed Polaroid. Cantik. Yang ini dia ambil corak Blue Marble. Ha, lawa kan?
Kalau ku pandang kelip bintang menjauh di sana, yeah. Saya ku dengar melodi cinta yang menggema. Terasa kembali gelora jiwa mudaku, karena tersentuh alunan lagu semerdu kopi dan duka. Abang jago, sorry bang jago, ampun bang jago. Ini adalah essential kit Kak Na. Kak Na simpan semua barang keperluan Kak Na dalam box ni sahaja. Senanglah nak cari walaupun dia agak serabut. Tapi dia tersusun lah, maksudnya ada dalam satu box. So dalam box ni ada gunting, ada polaroid frames untuk kita buat free gift. Ni kita ada decorative tape. Kat sini ada warna rainbow. Lepas tu ada label maker. Ni label maker. Keperluan label maker ni adalah ni. Untuk kita letak ayat ni. So ada lagi, oh, this one color-color untuk label maker. Ada pisau. So essential kit Kak Na, mudah je, senang je kan. Chill, mudah. Tutup. Okay. Mudah je cara nak gunakan. Ini tape dia. Ini tempat punch label maker tu. Masukkan dalam sini. Lepas tu kita nampak dia terkeluar kat tepi ni kan. So ini kita just masukkan kat sini saja. Okay, untuk kita punch huruf, kita kena pastikan tekan tengah-tengah ni. Untuk pastikan kita boleh punch huruf ni lah. Okay, sebagai contoh, A, B, C, D. Okay, selepas kita dah selesai punch huruf apa perkataan yang kita nak tu, kita gunting. Then ni kita boleh tarik. Dah siap. Mudah kan? Semudah A, B, C. Selamat mencuba. Apapun mereka bilang, tekadku takkan hilang. Jalanku masih panjang, garis akhir yang kupandang. Apapun mereka bilang, tekadku takkan hilang. Jalanku masih panjang, garis akhir. Ha, ramai je yang berminat dengan label maker ni. Label maker ni Kak Na beli kat bookstore je, Kak Na beli kat popular. Tapi tip dia tak adalah tip yang macam ni warna gold dekat bookstore. Selalu dekat bookstore dia akan guna label standard lah. Ni warna hijau, biru, hitam ni. Kak Na beli label maker tip ni dekat Shopee. Ini Kak Na beli bundle. Kak Na beli dua warna, satu gold, satu macam coklat champagne kot. Selepas
lepas korang dah apa labeling kan tu kan, nampak ni. Cantik ha kejadian dia, nampak tak? Lawa. So apa lagi, pergilah survey-survey dekat Shopee. Selamat membeli belah. Alhamdulillah, thank you so much. Thank you so much to all the TikTokers yang order dengan Kak Na. Alhamdulillah, thank you for shopping with us. Thank you, sayang korang. Ada yang tanya Kak Na macam mana nak buat space. Tapi ini cara Kak Na ya. Kak Na tak tahulah kalau ada cara lain. Okay, first kita dah buat teks. Ha, ni nak buat teks, kita kena tekan tengah-tengah ni supaya kita boleh punch huruf dia. Contoh Kak Na buat A ni. Bila kita nak space, kita tekan balik belakang ni. Pastikan dia macam ni. Tapi korang tak payahlah punch kuat-kuat tau, beria-ria sangat. Contoh Kak Na ambil B kan. Tadi dah buat A, Kak Na buat B. So tak nampak sangat. Jadi lepas dah buat space tu, tekan balik, punch balik A tu. So tengok hasil dia macam mana. Sekejap ya, tak nak potong. Ha, kan jadi space tu. Nampak tak tadi yang Kak Na tekan B tu. Tapi jangan tekan beria-ria lah, tak payah tekan sekuat hati. So macam tu lah cara Kak Na buat space. Harap membantu. Selamat mencuba. Mudah je cara nak gunakan. Ini tape dia. Ini tempat punch label maker tu. Masukkan dalam sini. Lepas tu kita nampak dia terkeluar kat tepi ni kan. So ini kita just masukkan kat sini saja. Okay, untuk kita punch huruf, kita kena pastikan tekan tengah-tengah ni. Untuk pastikan kita boleh punch huruf ni lah. Okay, sebagai contoh. A, B, C, D. Okay, selepas kita dah selesai punch huruf apa perkataan yang kita nak tu. Assalamualaikum. New product is coming. Yang ini Polaroid print. Lepas tu ada message kat sini. Kalau nak Kak Na buat macam ni. Ada tali. Kita boleh gantung dekat sini guys. Gantung kat sini. Kejap ya, Kak Na demo. Lepas tu ngam-ngam je dia punya ni. Tak adalah panjang sangat dan tak adalah pendek sangat. Drop a comment kalau nak beli. Ataupun boleh PM Kak Na. Thank you for your support. Assalamualaikum. Welcome to FRS. Okay, ini antara best seller kita, Polaroid in frame. Selalunya orang akan order dalam bentuk melintang macam ni. Macam ni kan? Sekejap. Okay, macam ni. Tapi sebenarnya, kalau korang nak dia menegak pun tak ada masalah sebenarnya. Cuma je, kalau buat menegak ni, gambar tak banyak lah. Boleh letak dua je. Lepas letak dua, letak teks. Boleh lah buat nak custom macam tu kan? Tapi apa yang Kak Na nak share hari ni adalah Kak Na ada frame baru, design baru. Macam ni. Dia macam ada space lah ni. Nampak tak? Dia macam ada space kat situ. Jadi kalau korang berminat, grablah cepat sebab stock frame ni tak banyak tau. Jadi grab cepat. Jangan lambat. Thank you guys. Pada siapa yang nak Polaroid hanging ni, stok dah sampai tau. Stok dah sampai. Jadi korang boleh klik link dekat Kak Na punya bio. Kemudian pilih WhatsApp. Dan cepat-cepat laju-laju WhatsApp Kak Na. Kak Na just nak share ni. Satu customer Kak Na ni dia kreatif gila. Instead of dia buat one side of printing, dia buat two side of printing. Jadi macam ni. Nice kan? Cantik kan?
nampak tak? Cantiknya. Jadi apa lagi kawan-kawan? WhatsApp Kak Na, jangan tak WhatsApp. Komen, DM, semua pun boleh. Thank you guys. Bye. RS workspace area. Inilah workspace area Kak Na. Kecil je. So dekat sini Kak Na simpan Kak Na punya tools. Yang ini Kak Na punya item tools untuk buat Polaroid hanging, label maker, tripod. So ini gambar-gambar yang Kak Na kena biarkan dulu sementara dia nak develop dia punya image tu kan. Kak Na biarkan macam ni je dulu. Dan Kak Na pack. Itu saja workspace area Kak Na. Kecil je. Okay, bye. You've got those big blue eyes. Drive me crazy, make me fantasize about you baby, and you smell so sweet like fresh baked daisies gone to dark. Masa muda jangan pernah sia-siakan, simpankan sebagai memori, jadikan Polaroid. Ha, nampak tak sis ni, dia jadikan memori dia dalam bentuk Polaroid. Jadi apa kata korang pun jadikanlah memori korang dalam bentuk Polaroid. Jom print dengan Kak Na. Bye. Assalamualaikum. Hari ni Kak Na nak tunjuk cara-cara macam mana Kak Na buat Polaroid hanging. Polaroid hanging ni produk laku keras, laku laris dekat Fana Razali Studio. Jadi come and get it guys, come and get it. Okay, selepas kita dah tebuk lubang, masukkan eyelet dekat situ. Ha, macam Kak Na buat tu. Okay, untuk punch eyelet ni, untuk ketatkan eyelet ni supaya dia grip lah depan belakang kan. Kita kena punch kuat-kuat tau. Lepas tu Kak Na buat macam kiri ke kanan, kiri ke kanan tu kan. Nak pastikan keseluruhan eyelet tu telah ditekan supaya dia tak terkeluar daripada lubang tu. So this is how we do it. Bye. ASMR FRS version. Few stock landed here. Let's get brain. Assalamualaikum. Transparent clip in the house. Okay, nanti Kak Na akan jual package transparent clip ni, 10 pieces bersama dengan tali. So ini korang boleh buat hiasan bila korang print 10 Polaroid tu kan. So belilah sekali package ni. Nanti boleh gantung Polaroid yang dah di print tu. Kalau tak ada wall grid macam ni, bolehlah gantung. Ambil ni, gantung dekat tali. Sepit gambar kat tali macam tu. Sekarang nak buat lagi eh. Okey, macam ni. Sepit lagi. Sepitlah sampai 10 gambar kan. Lepas tu hiaslah dekat dinding, kat katil ke, dekat meja study korang ke. So apa lagi? Jangan tunggu lama-lama, cepat order. Bye. Assalamualaikum. This one is for you Sarah. Sarah ada order dengan Kak Na Polaroid hanging, and this is how we do it. And then Kak Na ada bagi satu hadiah untuk dia. All the best untuk Sarah and Polaroid Saera. Bye.
tadi kita dah buka main office, which is office kerja hakiki. Sekarang kita nak buka small business office. Okay, dah buka. Sekejap lagi ada order nak kena buat. Ada masa free sekejap lagi, Kak nak buat. Bye! Hai, Assalamualaikum. Siapa yang macam Kak Na, curious nak tahu apa yang ada di sebalik Instax Mini ni. So, hari ni Kak Na nak terai potong Instax Mini ni, tengok apa yang ada dalam ni sebenarnya. Pandangkan yang tadi tak ada nampak apa-apa sangat, so ni ada gambar. Kak Na terai buka yang ni pula. Dah tengok video tadi, jadi tahu kan kenapa gambar Instax Polaroid ni boleh tahan lama sebab filem dia dekat belakang ni. Kalau yang print dekat paper, photo paper tu, dia ink je kat depan ni. Yang ini dia attach sekali dengan filem. Itu je. Bye. Assalamualaikum. Another new day. Okey, hari ni Kak Na dapat order pengantin baru. Fotografer dia yang order dekat Kak Na. Hari ni Kak Na akan post terus ke pengantin tersebut. Selamat pengantin baru Syahmi dan Syuhada. Semoga berkekalan hingga ke syurga. Amin. Bye. Assalamualaikum. Memandangkan pattern Polaroid ni dia agak mahal, jadi Kak Na tak rasa sesuai untuk dijual. Jadi Kak Na pun print gambar-gambar Kak Na. Kita tengok hasil dia, jom. Inilah rupa mermaid tail tu. Dia macam shining-shining, you all. Cantik gila. Ini dia belum habis develop lagi image ni. Kak Na print gambar kahwin Kak Na. And another one, Kak Na print gambar family Kak Na. And then this is the difference between Polaroid plain dengan Polaroid pattern. Assalamualaikum. Okay, Kak Na ada produk baru, which is namanya adalah Crystal Ball. Crystal Ball ni dalam dia ada Polaroid. Macam yang korang nampak, dalam dia ada Polaroid. And then the most amazing part is, sekejap, tada, ada LED lights too. Macam ni. Tapi this one still R&D, so Kak Na tak boleh nak proceed lagi. Just nak input dari korang. Is it okay? Biasa-biasa je. Please vote for me. Thank you guys. Hi, hello, Assalamualaikum. Kak Na dah nak launch Kak Na punya Polaroid in Crystal Ball. Basically, this package, dia lebih kurang macam gift box yang korang beli. Cumanya, Kak Na buat dalam bentuk Crystal Ball. Okay, dalam Crystal Ball ni nanti akan ada coklat-coklat ni. Ada M&M's, ada Eclairs, ada Mini Bueno dengan Milo Cube ni. Kemudian, Kak Na sertakan sekali card, wish card. Okay, wish card ni macam biasa, Kak Na akan guna konsep label maker ni. Kemudian, korang boleh letaklah wish apa yang korang nak yang muat untuk card ni lah. And then, ada satu Polaroid. And then, lagi satu, kita ada LED light sekali. Okay, tunggu part tu untuk tengok keseluruhan ni jadi macam mana. Bye! Dan 네 거
Hi, hello, assalamualaikum. Let's pack and order with me. Okay, Kak Na masukkan semua item yang diperlukan. Test LED, LED menyala. Kemudian kita masukkan LED dalam crystal ball ni. Lepas tu Kak Na keluarkan dia punya switch tau, supaya bila sampai dekat owner, barulah dia onkan switch tu. Kemudian Kak Na wrap dengan transparent paper ni. Bentuk gegula, gegula guys. Kemudian wrap dengan bubble wrap. Masukkan dalam box. Tada! Dah siap! Hai, hello, assalamualaikum. Kak Na nak buat eksperimen dengan LED string light ni. Kak Na on dia daripada semalam pukul 9 malam. Jadi hari ni pun dah pukul 9 malam. Dah satu hari. Kak Na nak turn on dia, tengok berapa lama bateri dia boleh bertahan. Sebabkan Kak Na guna LED string light ni untuk crystal ball Kak Na kan. Jadi kita bereksperimentasi. Nanti Kak Na update day 2, day 3, day 4 and seterusnya. Kita tengok sampai bila dia boleh bertahan. Hai, hello, assalamualaikum. Hari kedua. LED ni masih lagi menyala. Tapi dia, warna dia dah macam, macam lampu dia macam dah nak malap lah. Tapi still menyala, still menyala. Kerana masih lagi tidak switch off. Kita tengok ya, hari ketiga dia bertahan lagi ke tidak. Bye. Hai, hello, assalamualaikum. Let's pack and order with me. Okay, Kak Na masukkan semua item yang diperlukan. Test LED, LED menyala. Kemudian kita masukkan LED dalam crystal ball ni. Lepas tu Kak Na keluarkan dia punya switch tau, supaya bila sampai dekat owner, barulah dia onkan switch tu. Kemudian Kak Na wrap dengan transparent paper ni. Bentuk gegula, gegula guys. Kemudian wrap dengan bubble wrap. Masukkan dalam box. Tada! Dah siap! Hai, hello, assalamualaikum. Mesti ramai yang memerlukan shredded paper ni untuk pastikan parcel kita dalam keadaan selamat kan. Jadi Kak Na tak beli shredded paper yang warna-warni tu tau. Kak Na shred je paper lama ni guna shredder machine dekat office je. Thank you boss. Lepas tu, nampak hasil dia. Cantik kan? Kak Na bukan apa. Pada Kak Na, kalau beli shredded paper yang warna-warni tu kan, customer kita nanti bukan nak simpan pun shredded paper tu. Jadi, apa kata kita guna surat khabar lama untuk digantikan dengan shredded paper kita yang warna-warni tu. Cantik juga apa? So, try lah buat macam ni. Bye! Yeah!
This one is for you. Ini customer cilik Kak Na. Dia order crystal ball ni untuk Umi dia. Sempena birthday Umi dia. Thank you, Iris. Hai, hello, assalamualaikum. Siapa cakap tak boleh custom kita punya crystal ball ni? Boleh, tak ada masalah. Macam customer Kak Na yang ni, dia custom untuk tambahkan lagi coklat. Tengok dia tambah coklat Milo Cube tu. Kemain banyak ha. Maklumlah, item rare lah katakan. Dia tambah Kinder Bueno, dia tambah Eclairs, dia tambah juga Cash Money. Tak kisahlah banyak mana korang nak tambah pun boleh aja. Kemudian macam biasa, Kak Na akan masukkan LED. Polaroid dengan wish card tu memang perkara wajib lah akan ada dalam crystal ball ni. Kemudian kita tutup ball tu. Mak nampak, nak masuk pun muat tak muat, muat tak muat, muat tak muat. Yah, muat akhirnya. Thank you. Crystal ball ni untuk adik dia. So sweet. Nampak lampu tu masih on. Tapi before Kak Na masukkan dalam box, Kak Na pastikan switch dia akan tertutup. Macam ni. Okay, lepas dah tutup dia punya switch, kita akan masukkan dalam box dan kita akan wrap macam biasa. Kali ni wrapping box Kak Na dah tukar size. Dia kecil sikit daripada sebelum ni. Jadi dia masuk pun muat-muat ngam-ngam je. Nampak tu? Hello je duduknya ha. Kak Na ada cop baru. Nampak tu? Nice tak? Nice tak? Nice tak? Dah siap. This one is for you. Thank you, Zati. Bye. It goes on and on and on. Start to dance and I'm singing like, oh, I want something just like this. Might be over now, but I feel it still. But I always thought I'd feel it, duh. I want you to be happier, because I'm happy. Hi, hello, assalamualaikum. Milo Cube tu dah habis. Jadi kena gantikan dengan Daim dan Toblerone. Masukkan lampu. Alamak, Kak Na tertinggal cash money lah. Okey, dah masukkan dah. Wrap dengan plastik. And then masukkan dalam box. Dah siap. Thank you. Bye. Kau datang tak kalah sinar senjaku telah redup. Dan pamit ketika
Maka purnamaku penuh seutuhnya. Kau yang singgah tapi tak sungguh. Kau yang singgah tapi tak sungguh. Ku kira kau rumah, nyatanya kau cuma aku sewa. Dari tubuh seorang perempuan. Hai, hello, assalamualaikum. Kali ni LED string light Kak Nah ada 3 mode. Ada klip-klip static. Lepas tu ada klip laju-laju, klip slow. Ha, macam tu lah lebih kurang. Tapi dia ada 3 mode lah cerita dia. Cantik, sangat cantik. Tengok ni dia klip-klip. Cantik kan? Ha, apa lagi? Jangan lupa order dengan Kak Nah. Bye. Hai, hello, assalamualaikum. Jom pack order dengan Kak Nah. Kali ni Polaroid printing Kak Nah nak terbang jauh ke Sarawak. Seperti biasa, kita buat bubble wrap, kemudian letak thank you sticker, masukkan ke dalam bag. Bag silver tu, plastik bag tu. Okay, masukkan ke dalam plastik bag tu. Ish, apa yang susah sangat nak buka ni? Ha, cepatlah kembang. Aduh, alamak susahnya. Ha. Boleh pun. Okey, masukkan Polaroid dalam tu. Kemudian Kak Nah ada bagi free gift love clip. Sebab diorang ni couple comel sangat. Gambar-gambar diorang semua cantik. Okey, lepas masuk dalam bag tu, kemudian Kak Nah seal. Okey, buat masa sekarang ni penghantaran ke Sabah Sarawak, JNT akan tengok dulu apa yang kita hantar. Jadi korang jangan seal dulu tau, korang punya polymailer tu. Sampai JNT baru korang seal. Bye. Hai, hello, assalamualaikum. Ini untuk Mimi. Mimi order 2 crystal ball dengan Kak Nah untuk diberikan kepada yang tersayang. So sweet. Okey, macam yang Kak Nah beritahu sebelum ni, LED string light Kak Nah ada 3 mode. Mode static dan mode clip-clip. So apa lagi? Jom pack order dengan Kak Nah. Masukkan macam biasa Polaroid, wish card. Lepas tu kita siap ikatkan dengan ribbon. Nampak lawa tak dia berkelip-kelip macam tu. Ada coklat, ada wish card, ada ribbon. Cantik kan? Lepas tu Kak Nah akan wrap lagi sekali dengan plastik bag sebelum dimasukkan ke dalam kotak. Macam ni. Dah masukkan dalam kotak. Kita wrap, kita seal macam biasa. Thank you. Bye. Hai, hello, assalamualaikum. Sekarang ni Kak Nah tengok trend semua nak guna aesthetic decoration kan. Jadi Kak Nah came up dengan this aesthetic mini frame with 2 Polaroid inside it. Cantik tak? Kak Nah pakai dried flower tau. Okey, seperti biasa ada LED. LED ni ada 3 mode. Yang ini untuk mode static. Cantik tak? Real flower tau, tapi dry lah. Kemaskan. Apa lagi? Support Kak Nah. This will be coming out soon. Bye. Hai, hello, assalamualaikum. Setelah sekian lama Kak Nah tak dapat order Polaroid hanging ni, hari ni tiba-tiba ada customer order Polaroid hanging. Masih lagi cantik menawan you all. Apa lagi? Jomlah cepat order dengan Kak Nah. This stock masih lagi available. Malangnya crystal ball Kak Nah dah tak available. Dah out of stock. Kak Nah tengah tunggu stock daripada kedai. Tapi sekarang kan PKP ni, tak tahulah bila Kak Nah punya stock tu boleh dapat. So apa lagi? Marilah order hat ni dulu. Hat ni available lagi, okay? Bye. Hai, hello, assalamualaikum. Kak Nah top up Kak Nah punya label maker. Kali ni Kak Nah guna warna-warna yang agak daring. Ha, nampak tak warna fluorescent? Hitam ni warna wajib lah Kak Nah akan beli. Lepas tu kan Kak Nah nak habak. Kak Nah order colour lain. Kak Nah dapat colour lain. Kak Nah dapat colour putih. Kita order colour gold. Kita dapat colour putih nah. Tapi tak takpelah, kita tengoklah hasil colour putih ni macam mana jadi dia. Dia nampak macam secret lah sikit kot noh.
Okey, mai kita try ni. Kak Na dah try buat sikit. Set, nah. Kita tengok apa jadi. Kita potong. Tu dia. Lawa agak noh. Kalau warna putih pun. Nampak tak? Cantik kan? Walaupun warna putih. So, korang dah boleh request nak warna apa. So, selamat membeli beloh. Bye. Hello, Assalamualaikum. Sambil-sambil Kak Na nak buat wish card ni, Kak Na nak buat Jemaimah challenge tu lah. Tak tahulah jadi ke tak. Tapi Kak Na tak gunalah tinggi apa, key tinggi-tinggi tu. Kita give a try, okay? Dan izinkan aku memeluk dirimu kali ini saja. Tu ucapkan selamat tinggal untuk selamanya. Cukuplah tu. Kan berharap lebih-lebih kan hujan pula. So kita sambung kerja. Bye. Hai, hello, Assalamualaikum. Order kali ni untuk Lovebird. So, dia bagi dekat partner dia without chocolate. So, kita boleh request, awak boleh request nak coklat ke, tak nak ke, atau nak coklat lain ke. Kak Nam boleh cuba carikan lah, insyaAllah. So, ni lagu untuk dia lah. Tumpas air, yo muskurai, temenin ajanikya. Siapa ni dekai? Aba to mirade, jage na sota hai, kya karna hai? Kuch kuch hota hai, kya karna hai? Kuch kuch hota hai. Hai, hello, Assalamualaikum. Hari tu Kak Na ada beli label maker yang warna lain sikit. Ini warna shocking pink. And then ada warna green lime. Ini neon-neon sikit lah kan. Okay, ni Kak Na letak dekat Kak Na punya printer. Polaroid printing. And then ada warna kuning. Kuning. Kita tengok warna kuning dia macam mana pula. See all the swatches. Kita tengok. Okay. This one, yes. And then ada warna hijau kot. And another one is orange. Okay, tengok hijau ni. Macam tak sempat je. So, nanti bagi tahu dekat Kak Na which swatches yang paling lawa. This one. And then last one is orange. Hai, hello, Assalamualaikum.
Kali ni, Crystal Ball Kak Na nak terbang jauh ke Sabah. Ini dari adik untuk kakak tersayang. Sweet gila korang ni. Macam biasa, masukkan coklat dalam crystal ball. Lepas tu, Kak Na nak buat pesanan penaja kepada business owner, small business owner. Siapa yang nak hantar barang ke Sabah dan Sarawak, Kak Na nasihatkan, janganlah seal dulu barang korang tau. Sebab nanti, dekat JNT nanti, diorang nak tengok barang apa yang korang hantar. Sebab diorang takut ia melibatkan liquid. Jadi, jangan seal dulu tau sebelum post. Hantar je barang macam ni and then bagi pihak JNT tengok dulu dan baru kita pack and then baru kita post. Semoga selamat sampailah crystal ball ni ke Sabah. Bye! Hi, hello, assalamualaikum. Another birthday gift. So, yang ini auntie bagi dekat dia punya anak saudara. So, macam yang Kak Na bagi tahu, handwritten Kak Na ni tak adalah cantik sangat. Tapi I try my best lah. Ini handwritten notes. And then dia ada bagi cash RM10. So kita masukkan semua macam biasa ke dalam crystal ball ni. And then kita wrap elok-elok. Kita post. Thank you. Order dengan Kak Na. Bye. Hi, hello, assalamualaikum. Dah lama Kak Na tak packing loose Polaroid. So, this one Mira order 5 pieces of Polaroid. Kak Na tak ada limit ya untuk kita printkan Polaroid. Tapi, postage harga masih sama tau. So, this one dia order 5 pieces Polaroid. Untuk Polaroid 5 pieces, Kak Na tak bagi casing tu. Kalau order 10 ke atas, baru dapat casing. Yang ini Kak Na masukkan dalam plastik ni. Tapi still, Kak Na wrap cantik-cantik juga. Don't worry, okay baby? Okay, dah masukkan dalam ni. And then Kak Na bagi freebies dekat dia. This one bolehlah guna untuk buat gantung-gantung macam tu kan? Boleh buat gantung-gantung. This one is the freebies. And then masukkan ke dalam Kak Na punya bag baru. And then masukkan dalam polymailer. That's all. Bye. Hi, hello, assalamualaikum. Crystal ball lagi. Macam biasa, dalam ada coklat, ada wish card, ada polaroid. Yang luar biasanya adalah ada cash money. So, sesiapa yang nak masukkan cash money, korang kena transfer duit. Jumlah amount yang korang nak masukkan ke dalam crystal ball. And then Kak Na akan keluarkan untuk dimasukkan ke dalam crystal ball. Ada juga yang wish, ada juga yang request dekat Kak Na untuk letak RM50, RM1, RM10. Kak Na minta maaf awal-awal. Andai kata adalah duit cash money tu dekat tangan Kak Na, InsyaAllah Kak Na akan merealisasikan impian korang tu. Tapi kalau tak ada, Kak Na akan cuba jugalah buat supaya dia nampak banyak. Contoh macam ni. Thank you sebab order dengan Kak Na. Thank you, you all. Bye. Terpesona. Assalamualaikum. Jom start pack dengan Kak Na. Selalunya Kak Na akan setting macam ni. So setting ni satu crystal ball. Setting ni satu crystal ball. Satu crystal ball yang ada siap cash money dalam dia. And then ni loose polaroid. And then yang ini polaroid hanging. So Kak Na akan letaklah siap-siap macam ni. So batch ni akan dipostkan bersama-sama. So ini duit cash yang ada kat dalam tangan. Macam yang Kak Na pernah bagi tahu dalam video sebelum ni, kalau ada cash yang seperti korang nak, Kak Na cubalah ikut requirement korang tu. Kalau tak ada, Kak Na guna mana yang ada. Harap faham lah ya. So this is how we do it. Macam mana Kak Na letak, nanti Kak Na akan masukkan coklat and styrofoam tu lah. Macam tu je. Bye. Hi, hello, assalamualaikum. Order crystal ball lagi. Tapi kali ni,
kuliah dia nak masukkan 4 pieces Polaroid. Untuk crystal ball ni, max Polaroid yang kita boleh letak adalah 5 pieces. Sebab Kak Ana tak nak letak banyak-banyak, nanti dia pack. Bila dia cram dalam satu ball ni, nanti dia nak apa, goncang-goncang tu tak cantik lah. So max boleh masuk 5, tapi kuliah letak 4 pieces. Ada wish card, macam biasa ada coklat, ada styrofoam. So ini korang dah tahu kan, Kak Ana selalu sangat packing. Jadi kalau korang berminat untuk buat crystal ball, boleh WhatsApp Kak Ana. Kalau korang komen, Kak Ana takut Kak Ana tak terperasan komen tu. Jadi klik link dekat bio, pilih WhatsApp and then WhatsApp Kak Ana. Thank you. Tadi dah tengok proses printing, sekarang proses packing. Kak Ana akan susun macam ni sementara nak tunggu gambar semua develop. Dan gambar akan dimasukkan ke dalam case ini. Kalau beli 10 pieces, Kak Ana akan bagi freebies. Masukkan dalam ini, kemudian masukkan ke dalam polymailer bag and then kita post. Thank you guys. Hai, hello, assalamualaikum. Okay, ni messy table Kak Ana. Ada kerja nak buat. Tapi apa yang Kak Ana tunjuk adalah ini, Kak Ana punya LED string light clip. Dekat string light ni ada 10 clip LED. Sekejap, Kak Ana buka. See? Nampak tak? Ini ada LED. LED. Setiap satu clip ni ada LED. Dia menyala lepas tu dia ada two mode. Yang ini adalah static. Yang lagi satu dia adalah kelip-kelip macam lampu raya gitu. Nampak cantik tak? So kalau korang berminat, boleh WhatsApp Kak Ana. Link ada dekat bio. Dia pakai bateri AA. Macam ni. Okay? Bye! Hai, hello, assalamualaikum. Dah lama Kak Ana tak post apa-apa dekat TikTok Kak Ana. Mesti orang pun dah tak ingat Kak Ana sangat. Orang pun dah tak tahu apa Kak Ana buat. Okay, Kak Ana masih lagi buat Polaroid printing, masih lagi buat crystal ball. Just that hari tu Kak Ana punya stock lambat sangat sampai. That's why Kak Ana stop lama and menyepi lama. Tapi another reason is Kak Ana siang kerja macam biasa, malam baru Kak Ana buat order. Jadi kadang-kadang tak ada masa. Balik kerja tu terus siap-siap-siap, terus buat order sebab esok pagi nak kerja balik. Jadi thank you siapa yang still support Kak Ana, still order walaupun dah lama tak nampak video Kak Ana dekat TikTok. Thank you, thank you so much. Thank you. Sayang korang, sayang korang sangat-sangat-sangat. Thank you. Bye. Hai, hello, assalamualaikum. Kak Ana nak review satu benda. Barang baik. Tada! Sejadah lofa. Tu nampak tu N ni. Ni lofa. Sejadah ni lembut, sedap. Macam baldu tu kan. So kalau nak tahu kan, dia tak adalah tebal sangat dan taklah nipis sangat. Tengok jari Kak Ana tekan tu. Dia macam macam tu. So belakang dia pun ada getah-getah ni supaya dia tak apa, slip lah. Macam mana slippery, tak gelinci nak panggil ha. So ada getah-getah belakang ni ya. Sedap lah sejadah dia, lembut je ha. So kalau kita macam sujud tu kan ha, sujud lama sikit, berdoa lebih sikit, semoga Allah permudahkan segala urusan kita dunia akhirat lah ha. Cantik kan sejadah lofa ni. Marilah go and grab guys. Bye. Hai, hello, assalamualaikum. Dah lama betul Kak Ana tak update pasal crystal ball ni. Jadi hari ni Kak Ana nak update pasal crystal ball. Macam biasa juga, dia tak ada apa-apa perubahan. Cumanya Kak Ana jarang post. Produk masih available. Kalau siapa yang berminat, boleh je WhatsApp Kak Ana. Link ada dekat bio, okay? Ini macam ni, customer dia tambah Polaroid. So dia tambah 3 Polaroid untuk birthday mak dia. Sweet gila tau korang ni. So ni dia tambah Polaroid. Yang ni wish card dia sebab panjang sikit. So dia ada
to be continue lah kat belakang. Ha, comel kan? So, apa lagi korang? Jangan lepaskan peluang. Dapatkan sekarang. Apa-apa boleh WhatsApp kat now, okay? Bye! Hai, hello. Assalamualaikum. Crystal Ball lagi. Untuk ibu yang tercinta, ini dia punya wish card. Kak Nak buat depan belakang sebab wish dia agak panjang. So, Kak Nak buat depan belakang. And then, kita ada Polaroid. Okay, Polaroid original ya. Kenapa Polaroid original? Sebab belakang dia macam ni. Nampak tu, Instax Fuji Film. Bukan foto paper biasa ya. Kemudian, dalam crystal ball ni ada juga coklat. Coklat seperti ini. Dan ada juga kadang-kadang Kak Nak random guna coklat yang ada dalam senarai Kak Nak tu lah. Ada styrofoam. Nampak ni. Ada LED. So, kesemua ni kita akan masukkan ke dalam crystal ball. Kemudian kita wrap cantik-cantik. Kita post dengan kasih sayang. Terima kasih sebab order dengan Kak Na. Bye! Hai, hello. Assalamualaikum. Crystal ball lagi. Tapi kali ni, customer request tambah coklat. Nampak agak banyak coklat dia. Harap-harap muat lah ya dalam crystal ball tu. Macam biasa, ada wish card, akan ada Polaroid picture, kemudian ada LED. Tapi apa yang istimewa kali ni, dia tak tambah cash money. Selalunya, customer Kak Nan nak tambah cash money. Tapi kali ni, kawan dia sweet gila, bagi keychain ni ha. Comel, comel gila, so cute. Keychain Hello Kitty. Keychain ni kawan dia belikan, kemudian post dekat Kak Nan. Kak Nan akan masukkan ke dalam crystal ball ni. So, kalau korang nak tambah apa-apa dalam crystal ball korang yang agak muat dalam crystal ball ni, Kak Nak akan cuba masukkan jugalah dalam crystal ball ni. So, terima kasih Tamasha sebab order dengan Kak Nak. Thank you so much. Bye. Hai, hello. Assalamualaikum. Hari ni Kak Nak nak buat Polaroid hanging. Ini craft cock. Apa yang kita perlukan adalah... ni. Ni Kak Nak tak tahu apa namanya, tapi ini fungsi dia untuk tebuk lubang dekat craft cock tu. So kita pilih center, okey dah center, dan kita tebuk. Kak Nak goyang-goyangkan sikit macam ni supaya dia mudah lah kot nak tebuk. See? Kan dah tebuk. Kemudian kita perlukan dia punya eyelid. Eyelid ni untuk Kak Nak gantungkan tali dia nanti. Masukkan dekat lubang yang kita dah buat. Kemudian kita perlukan another tools. Yang ini kita akan kepit eyelid dia supaya dia grip depan dan belakang. Macam biasa masih lagi buat pusing-pusing macam tu. Supaya dia grip lah depan belakang. And then dah siap. Mudah kan? Sambung part 2. Lepas dah siap dia punya eyelid, kita perlukan tali untuk gantung. So, this is how Kak Nak ikat dia punya tali. Tali ni Kak Nak beli tali guni orang panggil. Tali guni. So, Kak Nak ikat simpul macam tu. Kemudian, lepas dah simpul, ambil ujung-ujung sikit tu kan. Macam dah ujung-ujung tu. Oops, sekejap. Empat ni dia nak ambil ujung-ujung tu dia susah sikit lah. Okay, dah ujung tu. Lepas tu korang kena tarik sekuat hati. Nak pastikan tadi tu tak terbuka lah. Tak mudah terbuka. Nanti yang hujung lebih tu boleh potong. Sebab kita nak gantung kan. Bila dah ikat macam tu, masukkan dekat dalam lubang yang kita dah buat tu. Ikat simpul juga supaya dia tak terkeluar. Macam tu je ikat dia. Lepas tu ketatkan. Dah siap. Hai, hello. Assalamualaikum. Crystal ball lagi. Kali ni dah kali ketiga Marsha order dengan Kak Na. So sweet budak ni tau. Dia bagi hadiah kat kawan dia. Sweet gila. Lepas tu, kali ni Marsha buat hal lagi. Hari tu dia tambah keychain Hello Kitty. Hari ni dia tambah scrunchie. So sweet lah dapat kawan macam ni. Thank you tau Marsha sebab dah third time repeat order dengan Kak Na. Thank you so much. Kali ni dia tak nak Polaroid. Kita keluarkan Polaroid, masukkan scrunchie, tambah coklat.
birthday card ataupun wish card LED. Kemudian kita wrap cantik-cantik and then post dekat kawan dia yang tersayang. Thank you, Masha. Hello, Assalamualaikum. Dah lama gila Kak Ana tak ke udara. Seperti biasa, Crystal Ball lagi. Macam biasa, masih lagi dapat order. Cuma bila bulan puasa ni, dia agak busy sikit. Malam nak terawih, lepas tu kita siapkan order. Jadi susah sikit nak buat video tu. Anyway, thank you tau kepada yang still support Kak Ana. Sayang korang sendat ketat padat. Thank you. Bye.